Assalamualaikum, uh, petang ni cikgu nak mencuba uh, ataupun nak uh, menunjukkan cara bagaimana kita nak menjawab soalan daripada latihan intensif 7.2 bulan 2, soalan nombor 9 uh, Jadi uh, gambar rajah ni dah memberitahu mem kita uh, boleh kata 90% daripada apa yang diperlukan Uh, tetapi ada tambahan ya, jadi Macam mana pun cikgu akan baca bacakan Sepenuhnya. Rajah di sebelah Menunjukkan sebuah segitiga ABC Dengan keadaan A99 Dan C1-3 Titik B terletak Di atas pembahagi dua sama Serenjang AC dan Persamaan bagi garis AB Ialah Y sama dengan 8X Tolak 63 Jadi soalan A adalah uh, apakah persamaan bagi pembahagi dua sama serenjang AC. Um, jadi dah diberitahu tadi bahawa uh, ada satu garisan iaitu um, uh, garis ataupun dalam bahasa lain titik B terletak di atas pembahagi dua sama serenjang. Jadi cikgu akan lukis dulu uh, garisan sama serenjang tersebut iaitu lebih uh, kurang macam ni Okey, nampak Garisan ni berlalu ini, Dan kemudian Dia kata Pembahagi dua sama-sama Jadi, maknanya Garisan ini juga Melalui titik tengah Antara AC. Jadi, di sini Panjang, panjang dengan di sini Okey, bahagian ini. Jadi, titik di sini Tempat uh, pertemuan dari tu Okey, kita labelkan sebagai P contohnya uh, Kita uh, Untuk senang cerita Okey Jadi Err um, Pembagi dua sama sahaja Jadi kita nak persamaan Persamaan adalah Y sama dengan MX tambah C Jadi kita perlukan nilai M Jadi kalau kita tengok garisan PB ni Tidak ada koordinat pun Jadi tak mungkin kita boleh dapat uh, uh Kecerunan, nilai kecerunan tersebut jadi tetapi boleh tak kita melupakan lain? Okey, jadi ini pembagi dua sama serenjang. Jadi itu berserenjang. Garisan PB ni berserenjang dengan AC. Kalau berserenjang apa hubungannya? M1 darab M2 sama dengan negatif 1. Jadi, kita cari kecundangan bagi AC dulu. Jadi, kecundangan AC adalah 9 tolak negatif 3 per 9 tolak 1 iaitu 12 per 8 iaitu 3 per 2. Tapi, itu adalah garis AC. Jadi untuk uh, Jadi kita kata garisan MC darab dengan kecurunan PB adalah negatif 1 Jadi kecurunan bagi AC ialah 3 2 Darab kecurunan PB ialah negatif 1 Jadi kecurunan PB adalah negatif 1 darab 2 per 3 Itu negatif 2 3 jadi untuk yang belum tahu lagi, um, bagaimana lebih ringkas kita boleh buat kalau kita tahu M1 ialah 32 terbalikkan saja nombor ni dan negatifkan so kalau kamu kata kalau nombor ni negatif kalau contohnya M1 ialah negatif 23 terbalikkan dia kalau dia negatif akan jadi positif okay, itu hubungan di antara dua garis yang berserenjang jadi kita dah dapat M ialah negatif 2 per 3 So kita masukkan dalam persamaan Y sama dengan MX tambah C Dan kita kata uh, Okey, apa koordinat pula untuk tahu nilai C? Kita perlukan satu koordinat untuk dimasukkan sebagai X dan Y Jadi koordinat itu pada masa sekarang ni belum ada Tetapi boleh dicari Iaitu menggunakan koordinat P Koordinat P itu apa? Titik tengah antara AC Jadi kita cari P dahulu Iaitu, koordinat P adalah titik tengah. Iaitu, titik tengah bagi AC. Jadi, kita, apa formula titik tengah? X1 tambah X2 per 2 dan Y1 tambah Y2 per 2. Jadi, 9 tambah 1 per 2 dan juga 9 tambah negatif 3 per 2. Iaitu, dapat 10 per 2 ialah 5. Dan uh, 9 tambah uh, 6. 6 per 2 ialah 3. Jadi koordinat P adalah 5, 3. Kita masukkan koordinat X, Y. Dan ini adalah kecurangan. Dalam Y equal to sama dengan MX tambah C. Uh, untuk mencari nilai C. Jadi 2 per 3. Darab 5. Tambah C. So ini dapat negatif 10. Jadi tambah 10 per 3 sama dengan C Itu negatif 10 per 3 bawa ke kiri ke jadi uh, 10 per 3 Jadi kita gunakan kalkulator saja Iaitu 3 tambah 10 per 3 Iaitu 19 per 3 Jadi nilai C ialah 19 per 3 Jadi persamaan PB ni Iaitu persamaan pembahagi dua sama serenjang AC Adalah Y sama dengan dua per tiga negatif dua per tiga x tambah sembilan belas per tiga dan jika kamu nak darab semua dengan tiga dia akan jadi tiga y sama dengan negatif dua x tambah sembilan belas mana mana saja yang kamu suka. Seterusnya, bagaimana kita nak mendapatkan koordinat B? Jadi, koordinat ada bermacam-macam cara cuma kita kena tengok apakah maklumat yang ada okey jadi uh, adakah berada pada titik tengah ataupun uh, berada pada uh, nisbah tertentu jadi dalam kes ni tidak jadi apa yang berlaku di sini titik B terletak pada dua persamaan iaitu persamaan garis berserenjang dengan AC iaitu garis PB dan juga AB jadi kalau koordinat itu terletak pada dua persamaan Jadi kita menggunakan persamaan serentak Jadi persamaan pertama 3Y sama dengan negatif 2X tambah 19 Dan y sama dengan 8X tolak 63 Sebabkan yang cikgu akan masukkan ini Ganti ya eh, Menggunakan penggantian Gantikan Y ni sebagai 8X tolak 63 Jadi 3Y jadi tempat Y gantikan sebagai 8X tolak 63 Sama dengan negatif 2X tambah 19 Kita kena buka bracket 24X tolak 63, 126 Sama dengan negatif 2X tambah 19 jadi 24x tambah 2x 26x dan kemudian 19 tambah 126 uh, 14 5 Ya yeah, kan? Okey okay. 19 tambah 1, 2, 6 Okey Oops 3 ni ya Okey 3 Okey dah kalas mistake buat Iaitu 63 darab 3 Ialah 189 Okey Jadi mistake pun dah salah Iaitu 19 tambah 189 189 Tambah 19 Iaitu 208 Dan X ialah 208 Bahagi 26 Dapat 8 Jadi nilai X adalah 8 uh, Logik tak? Uh, jadi kita tengok Di sini dia sengit sikit A tu sengit ke kanan Dia nilai X dia 9 Jadi X 8 untuk B Boleh diterima Secara logiknya Okey? Uh, kemudian kita nak tahu nilai uh, kita dah tahu x 8 y dia berapa kita boleh masukkan mana-mana uh, persamaan contohnya yang ini uh, simple lagi iaitu y sama dengan 8x 8 darab 8 tolak 63 64 tolak 63 tepat 1 jadi koordinat b adalah 8 1 Seterusnya kita pergi kepada soalan B. Okey baca penyataan dulu. Dia kata titik D terletak pada rajah dengan keadaan ABCD ialah rhombus. Titik D terletak pada rajah dengan keadaan ABCD ialah rhombus. Pertamanya kamu kena tahu apa itu rhombus. Rhombus, okey kalau kamu bayangkan segi empat sama dahulu, iaitu dia semua sisinya sama tapi segi empat sama semua sudutnya 90 darjah Tapi rhombus Semua sisi sama Tapi sudutnya bukan 90 darjah Okey jadi Di mana agaknya D tu berada Jadi A, B, C Jadi uh, A, B, C ni rhombus Sebab ni cikgu dah tahulah Bahawa panjang A, B dengan B, C ni Sama panjang walaupun cikgu belum ukur Jadi uh, Untuk jadi lukisan rhombus Pertama kamu kena tahu bahawa ABCD yang disebut dalam soalan perisai itu mengikut satu susunan. Jadi bukan A B C uh, D. Okey. Kalau D di sini adakah akan jadi rhombus? Tidak. Jadi A B C D sampai sini. Jadi ni dari sisi itu jadi kita kena tahu dia ya, lukisan itu Sengiat macam ni, dan D macam tu juga uh, Tapi ni tak betul sebab B ke A tu sengiat ke kanan sikit Jadi, C ke D pun akan sengiat ke kanan sedikit Okey, okay. jadi So, dia nak tahu ni koordinat D okay. Jadi, untuk B1 adalah koordinat D So, di manakah D berada? Uh, kamu nak guna apa adakah kamu nak cari persamaan ed atau uh, persamaan ed AD ini adalah uh, selari dengan bc persamaan cd adalah selari dengan ba itu mungkin eh? jadi kalau kamu tak ada id lain boleh buat macam tu kamu dapatkan persamaan persamaan dan gunakan persamaan serentak tetapi untuk ni lebih efisien lagi lebih jimat masa lagi untuk yang ni adalah menggunakan titik tengah Okey, jadi pertama cikgu tak pasti adakah D itu berada di sini. Jadi ini adalah sketch untuk cikgu bayangkan saja. Tapi apa yang pentingnya ialah um, uh, kalau ni rhombus, dia akan D ke B dan A ke ni akan bertemu di tengah-tengah ni. Jadi kita tengok di tengah, -tengah tu. Ah, Okey, jadi bila Okey, jadi untuk pengetahuan kamu, jadi bila cikgu dah tengok bahawa ini adalah tengah tengah jadi P adalah tengah bagi AC jadi P juga adalah tengah bagi D jadi lebih jimat menggunakan konsep titik tengah jadi apakah koordinat P tadi adakah kita dah tahu koordinat titik P okey ah okey cikgu dah padam dah okey jadi cikgu terpaksa kira semula apakah koordinat P iaitu 9 okey dapat 5 dan uh, dapat 3 Okey, okay, P. Jadi, gunakan titik tengah saja. Jadi, B ataupun P ialah titik tengah bagi B, D juga. Ini kalau diberitahu shape itu, gambar raja itu rombus. Uh, rhombus. Kalau uh, segi empat tepat, segi empat sama dan parallelogram. Itu mesti maknanya uh, A, titik tengah A, C adalah sama dengan titik tengah B, D. Okey, jadi d itu adalah x dan y. Cikgu buat ayat dia, jadi d at the moment ni d adalah x dan y. Jadi x uh, satu ialah d iaitu x tambah lapan per dua sama dengan lima dan y tambah satu per dua sama dengan tiga. Okey, jadi x dan y ini adalah titik bagi d. Jadi kita selesaikan 2 darab 5 Jadi X tambah 8 sama dengan 10 Jadi X sama dengan 10 tolak 8 itu 2 Jadi Y tambah 1 sama dengan 6 Jadi Y sama dengan 5 Jadi titik D adalah 2 5 Jadi D adalah 2 5 Seterusnya, B2 tunjukkan bahawa AC sama dengan 2 bd, okay jadi uh, nampaknya cikgu akan menggunakan formula jarak, uh, cikgu akan ke kira panjang ac berapa dan bd berapa dan bd tu darab 2 uh, akan sama dengan ac, okay jadi cikgu kira bd dulu, jadi bd adalah uh, jarak apa ni formula dia, uh, okay jadi formula jarak adalah X1 tolak X2 kuasa 2 tambah Y1 tolak Y2 kuasa 2 dan punca kuasa 2. Jadi di sini ialah contohnya DD kuasa 2. Jadi nanti cikgu akan uh, cek punca kuasa. Jadi untuk BD, sekali lagi BD uh, 2 tolak 8, BD kuasa 2, 2 tolak 8 kuasa 2 tambah dengan uh, 5 tolak 1 5 tolak 1 kuasa 2 uh, 2 tak 8 6 Negatif 6 jadi 6 kuasa 2 Tambah dengan uh, 4 kuasa 2 Dapat 36 Tambah dengan uh, 7, 7, 4 16 Dapat 52 jadi BD sama dengan punca kuasa 2 52. Kita boleh tinggalkan macam tu saja. Kemudian, kita tengok kepada AC. Jadi, jarak AC, kuasa 2, A dengan C, 9 tolak 1, kuasa 2, tambah dengan 9 tolak negatif 3, kuasa 2, akan dapat 8 kuasa 2, 12 kuasa 2, dan uh, 8 kuasa 2, 64, 144, 64 tambah 144 ialah 64 tambah 144 iaitu 208 208 jadi panjang AC ialah punca kuasa 2, 208 jadi nak buktikan jadi kita BD kita darab 2 jadi BD darab 2 sama dengan punca kuasa 2 52 Darab 2 Kalau guna kalkulator cikgu ni Dia akan boleh bagi kita uh, Punca kuasa 2 52 Dan Kita darab 2 Akan dapat 4 uh, Kuasa Okey Sama dengan uh, 4 Punca kuasa 3 4 Punca kuasa 2 13 Okey So adakah ini sama juga Jadi kita tengok um, ke punca kuasa 2208 secara ikasnya ialah 4 ini uh, sama ada kamu nak dalam uh, decimal tak kurang tepat jadi uh, cikgu tak galakkan kamu gunakan decimal gunakan pengetahuan kamu tentang uh, Pengfakturan atau memudahkan indeks eh? jadi 208 ialah 4 punca kuasa 3 uh, punca kuasa 13 okey jadi, itu dah terbuktilah. Okey. Kamu kata, tunjukkan. Tertunjuk. Okey. Tertunjuk. Okey. Apa yang tertunjuk tu? Iaitu, BD itu darab 2, sama dengan jarak AC. Okey. Assalamualaikum. Dan, uh, harap kamu boleh, kalau boleh, uh, komen untuk, kalau jika ada apa-apa pertanyaan lanjut. Sama-sama. Okay.